Bismillahirrahmanirrahim. Jadi hadap depan kita ni ialah ilmu-ilmu uh, cara nak buat emas. Jadi dekat Muzium Quran ni juga kita boleh tengok uh, datuknya kepada mantan Perdana Menteri kita. Rupa-rupanya datuk dia ni seorang pengarang kitab lah. Lepas tu dekat Muzium ni juga kita boleh tengok ilmu-ilmu orang-orang dulu. Di mana pagi Duduk sini Tak, peteh duduk mekoh boleh hari first day Hari pertama adanya bunga emas Al-Quran merupakan rukun iman yang ketiga Yang wajib dipercayai oleh semua umat Islam di muka bumi Manakala kitab yang dikarangkan oleh ulama-ulama terdahulu pula Merupakan salah satu huraian secara terperinci Apa yang disampaikan oleh Al-Quran dan Hadis sejarah pula kita belajar untuk mengenali di manakah asal usul kita. Video saya pada kali ini kita terokai Muzium Manuskrip Lama yang terdapat di Narathiwat, Thailand. Ya Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Ta'ala Allah boleh jemput kita main menziarah dalam muzium ini Muzium yang kita duduk ini adalah nama dia Muzium Al-Quran Melayu Raya Muzium ini dia duduk di Kampung Selakna Ayam Daerah Jeringa, Wilayah Naratiwat Bilik yang pertama yang kita duduk ini adalah Bilik Al-Quran Lama Semua Al-Quran yang kita duduk nampak ini adalah Al-Quran tulisan tangan semua ada Al-Quran yang dapat dari tanah Melayu kita pun ada Yang dapat dari tanah Arab pun ada juga Dia apa tu usia dia itu setak di 80 tahun Sampai 1100 tahun pun ada dalam museum ini Ada Al-Quran yang buat dengan kulit kayu pun ada Yang buat dengan kulit binatang pun ada juga dia, patu yang pertama ni belakang saya ini adalah Al-Quran yang paling lama sekali dalam tanah Melayu kita. Al-Quran ini tulisan tangan Syekh Nuruddin bin Abdul Hamid Ar-Raniri, ulama dari Aceh Indonesia. Usia dia itu 400 tahun lebih kurang pakai masa untuk nak tulis sebuah Al-Quran ini 5 tahun. Ah ha, tulis pada abad yang ke-16 36 Masihi. Ha, dia dan seterusnya ha, belah sana ini adalah Al-Quran ha, tulisan tangan dengan air mah dengan tita mah ha, dengan dakwah mah yang ni sebuah Al-Quran 30 juzuk itu dia tulisan tangan dengan air mah sebuah Al-Quran Al-Quran ini dapat dalam istana cabang tiga wilayah petani selatan Thai usia dia itu 120 tahun lebih kurang Ah ha, dia apa tu dan banyak lagi lah koleksi yang belah sana tu tulisan tangan Tok Pulau Condong ulama dari Kelantan ada Al-Quran yang dapat dari sungai dia dapat dari pasir tumbuh kampung Laut Kelate ha, Kuala Kansar Perak Beli Kedah Ah dan belah sana ini adalah al-Quran yang paling cantik sekali dalam tanah Melayu kita. Al-Quran ini tulisan tangan uh, ulama dari Kampung Rusak Mile Wilayah Tani Selatan Tai. Usia dia itu 280 tahun lebih kurang. Ah confirm oleh Pustaka Sulaimaniah Istanbul Turki. Dan seterusnya yang belah sana yang besar itu yang hujung belah sana itu adalah Al-Quran seribu tahun Al-Quran seribu tahun tulisan tangan Kak Kufi Kadim Ketah dia itu dia buat dengan kulit kambing Guna kambing semua 346 ekor kambing Sekeping sehelai dia itu Seekor kambing Berat dia itu 50 kilo lebih kurang 50 kilo lebih kurang dapat dari Hadral negeri Yaman. Ah ha, dia. Patut ada banyak lagi lah yang belah sana ni adalah Al-Quran yang dapat dari Pondok Kubang Krian. Kelantan Malaysia Al-Quran kepunyaan Tok Kenali pun ada juga. Di sini Al-Quran ni Al-Quran ini tulis pada bulan Safar tahun 1286 Hijriah. Ini adalah bilik yang kedua dalam museum. Bilik ini adalah bilik kitab-kitab lama dalam tamadun Melayu kita. Ada kitab banyaklah, ada kitab bahagian agama pun ada, bahagian cara hidupan pun ada juga. Ha, dia semua kitab-kitab yang kita duduk, duduk nampak ini adalah tulisan tangan ulama dalam tamadun Melayu kita semua. Yang pertama ini adalah manuskrip tulisannya tangan Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Dia adalah ulama yang tersohor jugalah dalam tanah Melayu kita. Aa, kalau yang terkenal ada kitab Muniatul Musalli, ada Rusamin, begitu tu Taulab, Fekah dan lain-lainnya. Dan belah ini adalah manuskrip tulisannya tangan Tok Kenali, ulama dari Kelantan. Kalau yang terkenal ilmu turah dan banyak-banyak lagi lah Ha, yo toko paluh pun ada di sini. Dan foto-foto yang kita duduk nampak di dinding tu adalah gambar toko-toko ulama' lah dalam tanah Melayu kita. Uh, ada ulama' dalam tanah Melayu kita. Uh, ulama' dalam petani. Uh, masuk ulama' dalam petani Malaysia, Indonesia, Campa, Brunei, apa semua tu ada juga di sini. Uh, dan belah sana lagi. Uh, highlight di sini adalah manuskrip kehebatan rahsia ilmu Melayu. Yang kita pernah dengar kata ilmu boleh pergi ke Mekah dengan sekelip mata ilmu boleh berjalan di atas air ilmu boleh akak benar berat gapa semua yang wali-wali Allah -wali, guru-guru dia nak beramalkan pada masa dulu tu di sini pun ada juga ha, dia mahu panggil ilmu hikmat ilmu batin ilmu laduni dia mahu panggil juga ilmu-ilmu ni kebanyakan tu wali-wali lah kalau orang awam yang tak ada ilmu tu yang yang ada ilmu dah siapa pekak dia itu tak payah nak belajar lah takut salah digunakan lepas tu dekat muzium ni juga kita boleh tengok ilmu-ilmu orang-orang okay, okay, dulu di mana kalau kita tengok cerita-cerita lama ke okay. di antaranya kita tengok sini uh, ilmu tawabi seracung kalau kata orang okay, dulu kena kena patut kau lah kau apa maknanya ni di antara ilmu orang okay, lama lah banyak lagi kita tengok ilmu persilatan ilmu hidup ke okay, besi dan kerik uh, ada boleh hidup dia boleh cai ke mana Allah alam ni ilmu kebah ilmu kebah menahan diri daripada media pertempuran Lepas tu ni kalau kita biasa dengar cerita orang okay, dulu-dulu duk dulu, royak dulu, kata, ah uh, pagi duduk sini, tak petang duduk Mekah. Dia panggil ilmu lipat bumi dan tempat. Uh, tapi untuk nak kita amalkan ilmu ni maknanya dia kena memerlukan satu ibarat kata kat semaya kena kukuh hubungan kita dengan Allah Taala kena kuat syariat kita kena kuat kalau kita tak tahu gapo semaya pun tak tahu mana gapo-gapo nak ambil ilmu ni lalu waktu jalan tepi jalan kita tu ah jangan kata, kata, kata. Uh, gangi, kata. Kita sebagai orang awam biasa nak ambil ilmu tinggi lalu. Tak payah. Kuat dulu fardu ain kita. Muzium Quran ini juga kita boleh tengok uh, datuknya kepada mantan Perdana Menteri kita arwah uh, arwah Abdullah Ahmad Badawi uh, tok dia nama Haji Abdullah bin Haji Ibrahim Fahim di mana rupa-rupanya tok dia saya pun first time baru tahu sebab abang tu ayat sini rupa-rupanya datuk dia ni seorang pengarang kitab lah bila mari sini kita boleh tengok kitab yang dikarang oleh Datuk Abdullah Ahmad Badawi ni dia Lepas tu banyak lagi kitab-kitab lain yang dikarang oleh ulama kita terdahulu seperti ilmu perubatan dan macam-macam lagi lah. Jadi siapa-siapa yang datang dekat Menara Tiwat ni cubalah singgah dan selami cerita di sebalik apa yang korang tengok tu. Alhamdulillah kita rasa macam butuh sangat mari pada hari ini di mana betul dengan saya mari tu betul dia hari first day hari pertama adanya bunga emas. alhamdulillah pada pagi hari yang mulia ni uh, 24 dah pada bulan ni kita dapat terima satu lagi koleksi yang bernilai iaitu kita iaitu dengan nama dia bunga emas Ufti bunga emas daripada kerajaan petani yang mesti kena dengan kebiasaannya setiap 3 tahun sekali. Mesti kena hantar kepada kerajaan Ramah, Bangkok. Oleh kerana kita ni di alam Melayu di waktu jatuh ke tangan sihir ni terpaksa ke Melayu kena hantar bunga mah. Jadi bunga-bunga mah ni sebagai membuktikan bahawa ada hubungnya diplomatik yang paling tinggi lah di antara rumpun Melayu kita dengan kerajaan Rama Bengkau. Jadi hari ini boleh kita diamanah baru satu koleksi yang bernilai iaitu ufti bunga mah yang diukir dengan tangi. Ada pada kajian patani oleh kerana pada masa tu tu uh, dielakkan oleh kerja British 1909 bunga emas tak jadi hantar lalu telah disipai oleh koleksi ahli keluarga Kesultanan Raja Melayu Patani jadi hari ini kita diamanah diamanah dan sepagi tadi kita dah diarwahkan baca arwah untuk nak hantar kepada pengukir bunga emas semoga dia dapat rahmat kerana ini adalah suatu satu membuktikan betapa indahnya dan seni yang berukir Melayu lama daripada bunga emas untuk nak menunjukkan betapa dan hikmatnya betapa apa suasana indahnya hubungan diplomatik di antara kerajaan Melayu dengan Rama Bangkok. Jadi hari ini saya sebagai tuan rumah Kuasa Gembira lah dah eh, boleh diamanah uh, koleksi yang bernilai tinggi yang jari-jari nadi boleh kita jumpa. Dan kemungkinan kita akan buat 15 hari sekali dan kita taruh dan kita ambil hari-hari yang tertentu ya. Dan ya, tengok hari-hari uh, yang istimewa untuk kita dipamerkan semula kepada pencipta warisnya budaya, ilmu, kes, sejarah, kesesetaraan dan sebagainya insyaAllah Jadi Alhamdulillah siapa-siapa yang tengok video saya ni Sekiranya masih ada lagi bergemas dekat sini, cubalah mari tengok Sebenarnya sejarah ni kita belajar, bukan kita belajar sejarah saja Tapi sejarah tu dia kita belajar untuk kita kenal siapa diri kita sebenarnya Sebab tu saya kata bila siapa-siapa yang datang dekat Naratiwak ni Cubalah singgah dekat sini Sebab dekat sini korang boleh tengok banyak sangat peralatan peninggalan sejarah Orang kita yang terdahulu daripada kreativiti kraftangan dan macam-macam चमक bila saya mari sini kita boleh tengok juga tongkat kepunyaan Mak Kilau pahlawan Pahang. Ini dia tongkat dia masih ada lagi dan duduk dalam cermin tongkat Mak Kilau. Oh -oh. Jadi yang kita ada bilik ni mari bilik mari aa, teknologi orang zaman dulu. Ha dah. Bagi kita tengok sini. Ha ya bilik ni dia ya, dia ya ada lembeng lembing senjata orang dulu dan mari mari pak ngusung raja. Mari cara-cara hidup orang dululah. Ha dia ya ada macam-macam benda-benda sini. Makuk pinggir, congkok lah terpayang, alat temaga. Bagi kita masuk yang dekat dah. Ha kita masuk. alat tembaga lah Ha, ah, tembaga ni sudu atau redulu ni eh, ah, tembaga makan di redulu ni ha ah, ni tembaga redulu ni oh ah, mago ha, mago dulu ha ah, tempat ni tempat buat tepung ni ha ah, ni tempat buat ah, kebok laksa mari ni nama dia ni ada ah, buat laksa laksa ni kemain kebok dia ni ha ah, ni ni alat makan dia makan maka sia lah. ha acu, acu dia, dia bagi dia ha ha oh. bu, okay. dia ah, dia dalet tu pusing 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 tu baik dia ha dia Uh, uh, ni alat makin tu dah uh, Pindih, sirih pindih ha, ni uh, Sirih pindih ni sebagai ini. Ni dia lagi ni uh, Ni meriam uh, lela meriam kecil lah ha, ni lah ha. uh, Kecil pun hampir tu 20 kilo berat dia ni, uh, ni. Yang ni uh, lesung Waktu umur peluru meriam Ya, dia puluh berde, puluh meriam, puluh meriam, uh, oh. Jadi perlu ke bedih, perlu meriam, perlu meriam ah hak ke Ya dia, kalau hak petani dulu dia, dia seri petani rak mahalillah. Oh, ha uh, ada yang sejarah lah dia tu. Ha uh, ni supaya ada dapat duduk tah belakang gajah ni. Ha uh, sebagai alat-alat di ni, alat terbayar, congkok. Ni tereka agang ni. Ha ah, uh, tereka harga zaman dulu ni. Ha uh, ya bahagian ni gosok baju. Hari okay, dulu ni ha, uh, uh. Ni tempat cap batik ha, uh, Mereka kalau bunga macam ni lah ha, uh, Ni main kain batik Cap batik, bunga, baju ha, uh, Ni sebagai alat Alat bagai-bagai dulu lah ha, uh, okay, right? Itu kita ke bawah pula Okay, jadi bilik saya kita duduk depan ni sebagai bilik uh, uh Maisuri, bilik raja. jadi uh, bilik ni kita masuk dalam Ha, lah. uh, ni dia ya, ada ringnya ni kata raja ni kata raja, raja patani dulu hmm. Ha, Rata raja Dan di tepi ni Sebagai ha, Kerusi raja ha, Ni Pakaya hak puteri Apa? Maisuri, Maisuri. ha, Hak raja-raja dulu ni ha, Ni pakaya raja dulu ha, ni. Kita ambil kita tengok lah ha, Ni Mari hmm. oh, comel lah boleh? Oh, comel, comel, comel Yang oh, hmm. ha, Comel Ni Okay Dan ni bilik ni pakai hak raja ni Eh, ha, pakaian raja ni. Kuning, kuning. Ha, uh, kuning. Daulat raja. Ha, uh, lambang dia. Ha, uh, lambang raja macam ini. Uh, ini sebagai, uh, lah. uh, ni. Ha, ni sebagai ha, kerusi lah. Ha, kerusi ni ha, cermin peniho raja-raja dulu lah. Ha, uh, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi hadat daripada kita ni ialah ilmu-ilmu uh, cara nak buat emah. Ha, jadi tu. Uh, orang okay, dulu ni masuk atau buat mah ni masuk kata bukit sehari mah main capo gitu dak. Ialah mik 12 perkara main, main capo-capo jadi mah. Ha, tegap apa 12 perkara ni? Iaitu di situ kulit kayu cengal batu kata pokok ketera, buah kelapa gara bukit, biji mak timah telur burung, eh, uh, telur bina eh, uh, telur lah. Ha uh, tu jenis ni burung. Ha uh, dan uh, tahik burung merpati, kata kulit kayu ketik, pupuk sambal dan uh, biji besi. Uh, lalu dia ambil roblah karo ni ni ialah siapa dia yang uh, karya kitab ni, nama, nama, dia Syah Ahmad Al-Fatani. Uh, yang buat kitab ni. Lalu dia ambil roblah karo main rebuh main masak. Ah ha, dia puyuk menggunakan api kayu tu selama mana? Selama dia nak rebuh tu. Tujuh hari tujuh malam. Masak dia tu. Lepas tujuh hari tujuh malam ada hari bulan pula. Kalau hari tu ialah hari Selasa selepas Asar hingga pagi Isnin. Maka akhir-akhir ni -akhir, capa-capa jadi mah. Ah, ha, Jadi mah ori lah, mah betul-betul ya. Daripada dua belah ni Mah ni tak boleh, buat hari buat sewa si, dari Haa tak boleh, tak boleh, ia ada dia, Sebab dalam biji-biji ni ia ya ada mah dah Lalu mari uh, ilmu kimia lah ha, campur bahan ya. tu ya, dia dia mah ada dalam tu tubik, ia ya, di stoker Haa ni ya, ilmu buat mah Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bilik yang kita ada ni sebagai bilik uh, senjata orang uh, dulu dah. Right? Masa hak ada sini semua ialah senjata hak tok nenek moyang kita hendak bawa. Ha, uh, dia bawa untuk apa? Untuk uh, jaga agama, jaga tanah air, jaga bangsa ni dengan alat-alat ini -alat lah. Alat per, ialah keris. keris dah. Right? Maka kita tengok depan ni sebagai hak depan ni ilmu-ilmu uh, kita cara-cara nak buat keris. Uh, buat keris ni masuk kata keris ni, lak berapa? Sudah bila peringkat gapa, siapa dia milik? Dia lain ni habis. Ha, ni yang pertama. Yang kedua ni, ilmu cara nak wikir tu ialah kehidup. Haa, ah, hmm. dia Hidup dia masuk kata Masuk ayat lah Masuk ayat, masuk doa oh, Dia nak bangkit Bangkit, kata bangkit khodam lah ha, Hidup, buat ha, wak khodam Hidup khodam Atau kata hidup Dia pergi mari Dia sepengah 13 Mei tu lah hmm. Haa, ah, dia Yang ni Ha ni, ilmu cara nak wiki tu ada racun, ada bisa yang masuk tulang mawah. Ya ataupun panggil big food pula. Hmm. Ha dah. ambil tulang ni capur dalam besi keris tu supaya mana? Supaya siapa dia kena keris tu yang masuk tulang ni ada racun. Keris ni ya, dia rasa masuk racun lah. Kena tu tak terima ubat. Darah tu baik siapa? Kering. Ha ubat atau dah kuat ha, ni racun-racun-racun oh, dia eh. ni lagi tengok kris kita lah boleh ke kalau kau patani ya, nama dia macam ni lah panggil kris patan, tajung patani ha, kris tajung yang belakang ni ada banyak lah jenis jenis semua ke ada sini usia tu ratus tahun lebih lah 100 ha, naik atas usia-usia dia dan banyaklah pemilik -pemilik banyak lah pemilik-pemilik banyakkan, hak raja-raja banyak lah orang ha, raja-raja itu jadi-jadi tengok dia eh. ha, ni okay. <Gül salesman> mm. Hanis mengakui ni aja ada dengan zamuru nga, nga permata haning. Ha ke daulat. Tak tahu mari mari. Hak ni tu ada ke hak tani juga ni. Hak juga. tani juga ha. <ping> benda yang dibuat nah, ni temaku nah, ni dia nah, kayu so, eh temaku kayu ni untuk kita nak kaya apa bagi-bagi dia tak boleh tak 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 Di antara permainan orang-orang dulu Dia panggil, saya tanya kak ni sebab saya tak tahu nama gapo Saya biasa main Dia panggil tapak gajah oh, ye ikat pun dengan sorak tali kiri kanan ni. Lepas tu lagu ni cara main dia. Betul betul lah, betul dah. Letan ni tak ape. Ah, ada. Ha tak ada nak gini lah buat Enggak Gajah tak buat Pakai kaki gajah. Kaki gajah. Kak. Ya, kaki gajah. Kak kita <laughs> dia tanding. Mele gini lah. Cara main dia. Aduh dulu dulu. Dia tanding gini, dia tak cicit jejak tanah tau. Ah, tak leh. Oh, dia kena kurung gini. Kita pun Dah. Tak, kita tak, tak, tak. tak gitu. Oh. Kena nopak benar. Eh, hey, mana nopak pecah. Kita ni unggah. Nopak pecah. Au. Pecah gini. Jadi, siapa-siapa yang datang dekat Naratiwak ni, cubalah singgah melawat di Muzium Manuskrip Lama yang ada dekat sini. Sampai di sini je dulu video saya untuk pada kali ini. Ingat eh, travelling lah agar kau tahu betapa indahnya dunia ini. Jangan lupa like dan juga subscribe channel saya untuk video yang seterusnya.